you one last question. Okay, bismillah. For someone yang kita tahu that have already gone to that, pergi to these groups macam saudara kita or whatsoever. Okay. What can we do to pull them back and get them to the right track? Baik, ini antara cadangan saya. Mungkin bagi yang tak dengar, soalan saudari kita ini adalah kalau ada anggota keluarga kita yang dah termasuk dalam ajaran-ajaran seperti ini, macam mana kita nak tarik mereka keluar? Baik, perkara pertama sekali, awak kena tanya mereka soalan. Jangan kata, okay, kalau mereka boleh dengar cakap awak, awak kata pada mereka, hentikan, okay, stop this, or at least tanya second opinion, jumpa ustaz lain, bincang, kalau dia nak dengar lah. Kalau tak nak dengar, kalau awak tak ada, not in the position of authority, you can just ask questions. Ask questions ni, dia ada satu teknik dipanggil sebagai Socratic method. Socratic method ni, awak tanya dia soalan sampai dia sendiri contradict diri dia. Nak tanya soalan ni bukan mudah. Awak kena fikir kenapa nak tanya. You need to get some background of their belief system. Apa yang dia orang percaya sebenarnya? Kan? Contoh macam, Wan Hizam kata kan, dia dapat ilmu laduni. Awak cuba tanya orang yang percaya benda tu. Kalau saya kata, saya dapat ilmu laduni dan bila saya baca tabat ciada Abi Lahab bin Watab, Abu Lahab dalam ayat suratul Masad itu merujuk kepada Wan Hizam. Apa awak akan cakap? Tanya mereka soalan-soalan yang boleh memerangkap mereka. Just ask questions without telling them that they are wrong if they cannot accept it. Just ask them questions and make sure you lead them to contradict themselves. Okay? Kalau tak clear, boleh Google, boleh cari Socratic method, learn that method. Dia very effective sebenarnya. Without asserting anything, you ask them questions and they will realize that they are actually contradicting themselves. Okay? Okay. Terima kasih Ustaz. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi.